محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير النبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bangunkan takwa berlandaskan ilmu yang sebenar. Kita berusaha bersungguh-sungguh membuktikannya dengan melaksanakan suruhannya dan terus mengukuhkan keazaman untuk menjauhi segala larangannya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hati yang tenang dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Saudaraku, pada hakikatnya yang menjadi faktor utama seseorang itu memperolehi kemuliaan, kebahagiaan dan rahmat Allah di dunia dan akhirat adalah apabila dia dapat memelihara hatinya agar lebih condong kepada Allah semata-mata. Dialah, yakni Allah yang menguasai dan membolak-balik hati hamba-hambanya sesuai dengan iradahnya. Hati manusia adalah wadah tempat terhimpunnya amalan baik dan buruk. Di saat seseorang melakukan dosa, tersemat di hatinya titik-titik hitam. Sekiranya seseorang itu terus tenggelam dalam dosa dan kesalahan, titik-titik hitam tersebut bukan hanya sekadar meliputi hatinya, bahkan dikhawatiri akan menutup dan mengunci mati hati tersebut. Wal'iyazubillah. Seandainya dia bertaubat kepada Allah, titik-titik hitam tersebut akan pergi dan hilang kerana ianya telah disirami dengan titisan istighfar dan zikrullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menyifatkan perihal hati di dalam hadis berikut. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Innal mu'mina idza aznaba dhanban kanat nuqtatan sawda fi qalbihi, fa in taba wa naza'a wastaghfara suqila minha qalbuhu, wa in zadat hatta yughlaqa biha qalbuhu, fadhalika ar-ranu alladhi dhakara Allah 'azza wa jalla fi kitabihi, kalla bal rana 'ala qulubihim ma kanu yaksibun."
Maksudnya, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya seorang mukmin apabila melakukan dosa akan tertinggal titik hitam sebagai bekas di hatinya. Jika dia bertaubat dan meninggalkan dosa serta beristighfar, maka hatinya kembali bersih dari titik hitam tersebut. Dan jika dia berterusan berdosa, maka titik hitam tersebut akan bertambah sehingga meliputi seluruh hatinya. Maka itulah ar-ran, iaitu menutup, yang disebutkan Allah di dalam kitabnya yang bermaksud sekali-kali tidak demikian. Sebenarnya apa yang selalu mereka usahakan itu menutup hati mereka. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi, Imam An-Nasai dan Imam Ibn Majah. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, sebagai seorang mukmin, kita diminta untuk memelihara kebersihan tubuh, badan dan pakaian kita. Ia merupakan kebersihan jasmani atau kebersihan luaran. Dalam masa yang sama, kita juga diminta untuk menjaga kebersihan hati. Itulah kebersihan rohani atau kebersihan dalaman. Bahkan kebersihan rohani adalah yang paling utama, dan ia adalah induk segala kebersihan. Kerana dengan kebersihan ini, ia memancarkan cahaya ke seluruh anggota tubuh badan manusia untuk melakukan sesuatu yang baik dan membawa manfaat kepada orang lain. Rasulullah SAW bersabda, "Ala wa inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiya al-qalb." Yang bermaksud, ketahuilah dan sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal daging. Sekiranya ia baik, maka baiklah seluruhnya anggota tubuh, dan sekiranya rosak, maka rosaklah seluruh anggota tubuh. Ketahuilah ia adalah hati. Hadis riwayat Imam Bukhari. Saudara, hati yang baik adalah hati yang beristiqamah dalam ketaatan. Hati yang baik adalah hati yang selalu dihiasi dengan keimanan. Ia sentiasa diisi dengan cinta dan kasih sayang. Dan selanjutnya, hati yang baik adalah hati yang mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak sekali kelebihan jika seseorang memiliki hati yang dilindungi Allah. Antaranya ialah, pertama, memperolehi hati yang tenteram. Sekiranya seorang mukmin diuji dengan berbagai ujian duniawi, terkadang hatinya akan merasa resah, gelisah, dadanya menjadi sempit dan fikirannya menjadi buntu. Namun di saat beliau mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala dan bermohon petunjuknya, hatinya akan menjadi tenteram. Segala yang sempit akan menjadi lapang dan dibuka di hadapannya berbagai ruang bagi mengatasi kebuntuan. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Shadaqallahu azim. Maksudnya, sesungguhnya hanya dengan mengingati Allah, hati akan tenteram. Yang kedua, dikurniakan cinta kepada keimanan. Seorang mukmin berusaha agar perjalanan hidupnya dan ahli keluarganya diatur agar sentiasa berada pada landasan ajaran Islam yang betul. Dalam masa yang sama, dia berusaha gigih memelihara diri dan ahli keluarganya dari sesuatu yang tidak mendatangkan keredaan Allah. Nescaya Allah akan menganugerahkan kepadanya sekeping hati yang dihiasi dengan cahaya keimanan. Allah berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, walakinna Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan, ulaika humur rasyidun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, tetapi Allah menjadikan kamu cinta kepada keimanan dan menjadikan iman itu indah dalam hati-hati kamu, serta menjadikan kamu benci kepada kekafiran, kefasikan dan kedurhakaan. Mereka itulah orang-orang yang mengikuti jalan yang lurus. Surah Al-Hujurat ayat yang ke-7. Saudara sekalian, ayat yang baru dibacakan sebentar tadi menggambarkan betapa besar anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala tatkala hati ini menjadi indah dengan keimanan. Hati ini sangat benci kepada sesuatu yang berbentuk kekufuran, kefasikan dan kedurhakaan. Di saat seseorang memiliki hati sedemikian,
segala sifat yang keji akan ditarik keluar dari lubuk hatinya dan digantikannya dengan sifat yang terpuji. Inilah kelebihan yang ketiga yang ingin saya kongsikan, iaitu hati yang dihiasi dengan sifat-sifat yang terpuji. Hati ini, wahai saudara, seharusnya kita bebaskan dari segala perasaan dendam, iri hati, cemburu dan dengki. Hati ini perlu untuk sentiasa bersangka baik, suka memaafkan. Sekiranya tanpa usaha dari diri kita sendiri untuk mensucikan hati, maka secara lumrahnya hati mudah dihinggapi penyakit-penyakit yang mampu mengotorinya. Hati ini seperti sebuah rumah. Sekiranya kita menginap di rumah itu, kita sering mengemasnya dan menghiasinya, ia akan kekal terpelihara. Sekiranya rumah tersebut dibiarkan kosong, ia akan menjadi terabai, bahkan mungkin binatang dan serangga yang bakal menghuninya. Hati ini, wahai saudara, sebenarnya mendambakan cinta dan kasih sayang serta kesejahteraan buat seluruh ummah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di saat menggambarkan hati murni melalui ayat 47 surah Al-Hijr. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan 'ala sururin mutaqabilin. Sadaqallahul azim. Maksudnya, dan kami lenyapkan segala rasa dendam yang berada dalam hati mereka, sedang mereka merasa bersaudara duduk berhadap-hadapan di atas pelamin, iaitu tempat duduk. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita mengambil kesempatan dari pelajaran mimbar Jumaat hari ini untuk kita sama-sama merawat penyakit kronik yang terbuku di dalam hati-hati kita sendiri. Daripada pelbagai ayat-ayat yang baru saya bacakan tadi, ia menggambarkan kepada kita kepentingan kita berusaha agar menjaga kesucian hati. Sekiranya kita ingin mencapai darjat insan yang beristiqamah dan ingin agar Allah Subhanahu wa taala memurniakan kepada kita istiqamah dalam amalan, maka mulakan dari hati ini dulu, wahai saudara. Bagaimana mungkin istiqamah itu akan subur mekar dalam sanubari kita sekiranya hati ini masih lagi dinodai berbagai penyakit noda dan dosa? Suburkannya dengan zikrullah dan tilawah Al-Quran. Siramilah ia dengan cinta dan kasih sayang, dan mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala perlindungan daripadanya agar dijauhkan hati-hati kita dari segala bentuk sifat-sifat yang keji. Mudah-mudahan Allah mengurniakan kita hati-hati yang selalu beristiqamah dalam ketaatan dan pengabdian. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya muwaffiq al-dhai'in وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول واستغفر الله العظيم أستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفاره وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. ألا صلوا وسلموا على النبي المصطفى خير الأنام وقد أمرنا الله بذلك حيث قال في كتاب العزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.